sekali. Time ni Imah tak tahu, Nun buat je. So kalau kau nak cuba pakai, korang boleh cuba. Sebelah pendek, sebelah panjang. Lepas tu korang pakai singlet macam ni. Lepas tu korang terbalikkan ni. Lepas tu yang pendek ni, korang ambil dia dari ke atas. Guna tudung bawah je. Lepas tu atas ni korang lepih. Kalau yang ada macam ni pun, korang boleh kemaskan dia. Bukan dia lah korang pin kat belakang. Okay. Ini yang panjang ni. Korang ambil dia. Korang pergi belakang. Ke belakang. Sekarang pin kat belakang. Okay, pada siap betulkan yang depan ni. So macam ni rupa dia. So kalau korang nak try, korang boleh cuba. Belakang dia macam ni. Okay, dah siap. Bye.